Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa hari ini negara mencatatkan bilangan kes pulih pada jangkitan COVID-19 sebanyak 674 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 18,499 kes, iaitu bersamaan dengan 64.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes telah pulih daripada jangkitan COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut. Sabah 367 kes, Kedah 136 kes, Pulau Pinang 79 kes, Selangor 70 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 5 kes, Sarawak 5 kes, Johor 5 kes, Wilayah Persekutuan Labuan 3 kes, Melaka 2 kes, Negeri Sembilan 1 kes dan Negeri Terengganu 1 kes. Sukacita dimaklumkan pada hari ini, Negeri Sabah mencatatkan penurunan jumlah kes baru sebanyak 517 kes, iaitu 55.8%, iaitu daripada 927 kes semalam kepada 410 kes pada hari ini. Walaupun terdapat penurunan jumlah kes pada hari ini, Kementerian Kesihatan masih terus giat menjalankan aktiviti saringan dan pengesanan kes secara aktif di seluruh negeri Sabah. Ini kerana masih terdapat sebanyak 44 kluster yang aktif di Sabah dan peningkatan kes harian tempatan masih boleh berlaku. Negeri-negeri di Lembah Kelang pula mencatatkan 138 kes, iaitu 16.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Daripada 138 kes baru, 65 kes itu 47.1% adalah daripada kluster-kluster sedia ada dan baru. Untuk makluman, negeri-negeri ini dan juga negeri Sabah telah pun diletakkan dalam Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Terdapat penurunan sebanyak 485 kes, iaitu 95.5% bagi kes-kes yang berkaitan dengan kluster penjara pada hari ini, iaitu daripada 508 kes malam kepada 23 kes pada hari ini. Daripada jumlah kes ini, 15 kes adalah daripada kluster Terimbuk, 7 kes daripada kluster penjara Kepayang dan 1 kes daripada kluster penjara Rehman di Pulau Pinang. Ini adalah hasil usaha keras semua pihak dalam menjalankan kawalan dan pencegahan di samping pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan bagi penjara dan kuarters yang terlibat, iaitu bagi mengelakkan berlaku sebarang penularan ke komuniti. Secara keseluruhan, sehingga 27 Oktober 2020 jam 12.30 hari, sebanyak 835 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 28,640 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 pula adalah 9,903 kes. Kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 835 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, terdapat 5 kes import yang mendapat jangkitan daripada luar negara yang melibatkan 1 warga negara dan 4 bukan warga negara yang tiba daripada negara India 2 kes, Indonesia 1 kes, Thailand 1 kes dan Bulgaria 1 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 410 kes telah dilaporkan pada hari ini. 60 kes daripada kluster-kluster sedia ada termasuk 6 kes daripada kluster baru iaitu kluster lintas. 218 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 132 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Sembilan, 155 kes telah dikesan pada hari ini. 149 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 4 kes dari saringan kontak rapat kes positif dan 2 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Selangor pula, 125 kes telah pun dikesan pada hari ini, 59 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 42 kes daripada saringan kontak rapat kes positif, 24 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di wilayah Persekutuan Labuan, 74 kes telah dikesan,
69 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 13 kes daripada kluster baru iaitu kluster Limbungan, dan 5 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Sarawak, 16 kes telah pun dilaporkan, 12 kes daripada kluster sedia ada, 3 kes saringan kontak rapat kes positif dan 1 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Pulau Pinang, 13 kes telah pun dikesan, 12 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 1 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Perak, 11 kes daripada kluster sedia ada telah dikesan. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 9 kes telah dilaporkan, iaitu 6 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 1 kes saringan kontak rapat dan 1 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Johor, 8 kes telah dikesan, 7 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Di negeri Kedah, 4 kes daripada kluster sedia ada telah pun dilaporkan. Di negeri Terengganu, 4 kes daripada kluster sedia ada dikesan. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 1 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19 telah dilaporkan. Sehingga kini terdapat 89 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 32 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPHRC Kebangsaan, Duka Cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 238 kes, bersamaan dengan 0.8% daripada jumlah keseluruhan kes.